Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada pensyarah dan rakan semua. Kami ini dari kumpulan 3 ingin membentang hasil usaha. Yang kami hormati, pensyarah kami Chiu Tong Moi selaku Asas Penilaian Keusahawanan APK UW 00302 Section 8, yang mana pada hari ini kami akan membentangkan hasil usaha kami, iaitu bisnis e-portfolio. Yang mana portfolio kami, praktikum perniagaan kami mengambil pesanan dan pengantaran. Yang mana industri yang kami libatkan iaitu industri makanan. Produk yang kami hasilkan ialah produk tempatan Sabah. Yang mana bukan ikan sembarang ikan. Ikan bilis jadi taruhan. Ilmu diberi jadi pedoman. Borneo ikan itulah jolokan. Itu ialah nama syarikat kami. Yang mana ikan bilis yang kami produkkan ialah ikan bilis kopek, ikan bilis putih dan ikan bilis mata biru. Yang mana dibungkus dalam bungkusan kedap udara. Okey. Sebelum kami menguraikan salah satu persatu apa yang kami visi dan objektif kami, lebih baik kami kenalkan iaitu carta organisasi kumpulan kami. Yang mana saya Zukri bin Abdul Kahar selaku pengurus dan Jas Dino Mingon penolong pengurus, Madanan Rajim pengurus operasi, Clay Billy pengurus pemasaran, Elvin Suali pengurus keuangan, dan akhir sekali Muhammad Syahrul Zahiri Muhammad Sapri pengurus pentadbiran. Siap sudah part saya, jangan dulu kami masih berudara. Yang bersedia sudah ada, tinggal dijemput lagi dia. Dengan ini saya menjemput rakan saya untuk membentang tajuk seterusnya. Dipersilakan. Terima kasih kepada pembentang kami yang pertama, yaitu Encik Jukri. Seterusnya saya akan menyambung pembentangan kami dalam kaedah pemasaran. Untuk pemasaran Borneo ikan bilis, kami gunakan 4 kaedah yang sangat sesuai pada masa sekarang ni, lebih-lebih lagi di masa pandemik COVID-19, di mana perniagaan secara face to face ataupun perniagaan secara bersemuka ataupun dengan membuka kedai adalah tidak digelakkan atau membuka premis. Jadi kaedah pemasaran yang kami lakukan pada masa sekarang adalah dengan menggunakan kaedah media sosial seperti Facebook, Instagram, WhatsApp dan jualan secara langsung, yaitu ataupun cash order delivery, COD. Okey, seterusnya kita pergi kepada kaedah Facebook. Kami telah mendaftar dengan nama kami yang sangat cantik di negeri Sabah, sebab kami menggunakan nama yang sangat sesuai di masa sekarang, iaitu Borneo ikan bilis, di mana orang akan mengenali Borneo ikan bilis di mana-mana jua. Jadi cara kami ialah mencari pelanggan supaya kami boleh mengikat pelanggan itu secara orang bilang secara konsisten. Kita akan jadikan dia sebagai pelanggan utama kita. Dan seterusnya kami menggunakan kaedah Instagram. Kami menggunakan kaedah Instagram di mana kami akan menyediakan jenis-jenis ikan bilis yang ada dijual tempat kami, yaitu ikan bilis bermata biru. Jadi ikan bilis yang kami sediakan adalah di kopak, dan setiap pengantaran yang kami akan war-warkan melalui gambar jenis-jenis ikan bilis yang kami sediakan di melalui Instagram. Jadi kami punya follower ataupun kami punya pengikut dalam Instagram pun semakin hari semakin banyak. Jadi bisnes inilah adalah yang sesuai dijalankan melalui media sosial. Kami juga menggunakan kaedah WhatsApp, di mana kaedah WhatsApp ini adalah sesuatu yang sangat baik, di mana kita boleh buat satu kumpulan secara berkumpulan di dalam satu WhatsApp atau setiap kampung kita sediakan WhatsApp. Memandangkan WhatsApp ni hanya setiap satu grup WhatsApp hanya ada 200 ataupun 200 500 orang. Jadi
kita perbanyakkan grup WhatsApp, dan kami juga menyediakan kami punya kawan-kawan di mana-mana saja di Sabah ini untuk senang dihubungi melalui WhatsApp. Jika ordernya di Kota Blut, kami juga memberitahu kawan yang berada di Kota Blut untuk menghantar tempahan tersebut. Kalau tempahannya di Kota Merdu, kita ada ejen di Kota Merdu untuk mengantar tempahan tersebut. Dan apa yang kami dapat feedback daripada pelanggan kami, pelanggan tetap kami kepuasan pelanggan tu mencerminkan ke perjalanan perniagaan kami, di mana kami mengutamakan kepuasan pelanggan. Seterusnya kami akan menggunakan kaedah jualan secara langsung melalui rakan-rakan di kampung ataupun di daerah. Kami akan beritahu di mana lokasi, dan kami akan hantar tempahan tersebut. Ini secara langsung kepada pelanggan kami. Jadi kaedah pemasaran kami ada 4 yang kami gunakan di masa pandemik ini. Seterusnya adalah kawan saya, dan saya sarankan pembentangan ini kepada kawan dalam kumpulan kami ataupun rakan bisnes kami. Dipersilakan. Terima kasih sahabat kumpulan saya, Encik Clay Billy. Dan pada kali ini saya akan membentangkan berkaitan dengan pencapaian bagi perniagaan yang kami jalankan ini. Untuk pengikut di laman sosial yaitu Facebook page, yaitu Borneo Ikan Bilis, kami telah memperolehi sebanyak 448 followers ataupun 448 pengikut. Dan seterusnya kami juga telah menerima banyak tempahan ataupun kami telah menerima banyak permintaan daripada pelanggan-pelanggan, khususnya pemilik-pemilik restoran. Dan ada juga pemilik-pemilik restoran yang mahukan bekalan daripada perniagaan kami dengan secara konsisten ataupun teratur, yaitu dengan permintaan secara dalam skala yang besar. Contohnya setiap bulan pengusaha restoran itu akan meminta 30 ke 50 kilogram untuk bekalan restoran mereka. Selain itu juga kami juga telah menerima beberapa tempahan daripada pelanggan-pelanggan di sekitar daerah-daerah yang berdekatan, dan sasaran bagi perniagaan kami ini pelanggan lebih banyak pelanggan yang mahukan tempahan ataupun mahukan produk Borneo Ikan Bilis kami ini. Pada ketika ini jumlah jualan yang kami perolehi setakat ini adalah sebanyak Rp1.000, dan dijangkakan pada bulan yang berikutnya akan mencapai ataupun mempunyai jualan yang lebih tinggi lagi. Ini karena tren yang kami lihat di dalam media sosial, khususnya Facebook page, sangat memberangsangkan dan sangat mempunyai tren yang menaik. Terlalu banyak permintaan daripada pihak-pihak restoran dan pengusaha-pengusaha kedai runcit maupun jualan-jualan lain. Selain itu juga kami juga telah memperolehi sukaan di media sosial sebanyak 315, dan ini juga menunjukkan tren menaik. Dengan sebelum ini kali terakhir saya lihat hanya 280 likes, akan tetapi update yang ada pada setakat ini telah mencapai sebanyak 315. Ini adalah satu pencapaian yang sangat baik. Tren ini disebabkan oleh kami sentiasa update apa yang kami jual di dalam Facebook page, dan kami juga sentiasa membuat liputan-liputan berkaitan dengan perniagaan yang kami jalankan ini di media sosial, khususnya Facebook page kami yaitu Borneo Ikan Bilis. Selain itu juga perniagaan kami ini
mempunyai visi yaitu menjadi penjual ikan bilis terbaik di pasaran tempatan, dan kami juga mensasarkan penjualan-penjualan yang lebih rancak pada kawasan-kawasan lain, khususnya di pantai timur dan sebagainya lah. Dan bagi matlamat kami bagi perniagaan ini adalah mencapai matlamat jualan yang melebihi Rp1.000, dan dijangkakan ini akan berlaku karena setakat ini sahaja permintaan-permintaan yang kami terima daripada pelanggan adalah lebih daripada 3 ke 5.000 ringgit. Selain itu juga kami juga mempunyai objektif di dalam perniagaan kami, yaitu memasarkan produk tempatan kami ini, yaitu ikan bilis, ke pasaran seluruh Malaysia. Buat masa sekarang ini kami akan menyasarkan pasaran kami ini di dalam Sabah, akan tetapi pada masa akan datang, yaitu apabila perniagaan kami ini mencapai ataupun mendapat tahap yang lebih baik, kami akan menyasarkan untuk meluaskan pasaran kami kepada pasaran Semenanjung ataupun Sarawak. Dan untuk di masa hadapan juga kami menyasarkan Borneo ikan bilis berjaya merebut ataupun mendapat peluang pasaran di negara-negara jiran seperti Brunei Darussalam, Singapura, dan Indonesia. Sekian saja pembentangan saya. Untuk laporan jualan dan keuntungan saya serahkan kepada rekan saya, yaitu Encik Sarul Zairi. Dengan itu dipersilakan. Terima kasih sahabat saya, Encik Charles Cino. Saya Assalamualaikum dan salam sejahtera saya ucapkan. Nama saya Muhammad Sarul Zairi. Saya ingin meneruskan pembentangan slide yang kita akan bentangkan. Saya akan menyambung kembali pembentangan kita, yaitu laporan jualan dan keuntungan. Dan seperti yang kita lihat, kenyataan untung dan rugi. Untung dan rugi ini adalah hasil jualan yang telah kami perolehi setakat ini. Setakat ini kami mampu menjual ikan bilis putih kopek 200 gram dengan harga Rp35, ikan bilis putih kopek 500 gram dengan harga Rp90, ikan bilis putih kopek 1 kilo dengan harga Rp300, ikan bilis mata biru 200 gram dengan harga Rp60, ikan bilis mata biru 500 gram dengan harga Rp150, ikan bilis mata biru 1 kilo dengan harga Rp400. Dan hasilnya sangat memberasangkan. Kami telah mendapat hasil jualan yang lumayan, yaitu dengan berjumlah Rp1.035. Hasil untung kasar adalah Rp1.535. Oke, next slide. Oke, ini adalah kos perbelanjaan yang kami telah keluarkan bersama-sama, yaitu terdapat 6 item, 6 kos yang telah kami keluarkan untuk setakat ini, yaitu pembelian ikan bilis putih kopek pukal dengan harga Rp300, pembelian ikan bilis mata biru kopek pukal dengan harga Rp600, pembungkusan plastik dengan harga Rp50, heat seller Rp100, pengangkutan Rp30, dan cost overhead Rp10, dengan jumlah perbelanjaan Rp1.090. Dan kami juga mempunyai untung bersih, yaitu sebanyak Rp445. Jadi sekian saja dari laporan penjualan. Saya menjemput sahabat saya, Encik Kelvin, untuk meneruskan masalah dan yang dihadapilah dan solusi. Terima kasih. Oke, terima kasih kepada sahabat saya, saudara Cik Sarul.
Oke, saya akan menyambung pembentangan yang seterusnya, di mana saya akan menyentuh tentang masalah yang dihadapi dan penyelesaian yang kita telah buat dan kita cadangkan untuk penambahbaikan pada masa-masa yang akan datang. Oke, antara masalah yang dihadapi dalam menjalankan perniagaan ini, memandangkan perniagaan ini dibuat ketika situasi pandemik COVID-19 yang begitu mengganggu dan mempengaruhi keadaan bukan sahaja kami pelajar di PLUMS, tetapi juga kepada semua agak terkesan ketika ini. Oke, jadi masalah yang pertama yang kita lihat di sini adalah stok yang agak terhad sebenarnya, di mana cara kita untuk mendapatkan stok-stok ini yang begitu agak sukar juga, memandangkan saya dan sahabat-sahabat saya ada berada di Kota Belud, ada berada di Telupin, ada berada di Pitas, ada yang berada di Beaufort, dan kita terpaksa mendapatkan stok yang begitu terhad daripada pembekal utama kita. Jadi dia perlu diagih-agihkan, dan ini memang bukan saja boleh meningkatkan kos, bahkan meningkatkan dari segi pengurusan yang lebih berbanding dengan kedudukan kita ketika ini. Jadi walau bagaimanapun kita telah menggunakan penyelesaian, bila stok itu terhad, kita akan mengutamakan tempahan-tempahan yang mudah kita sampaikan, ataupun kita mempunyai kaidah tertentu yang kita boleh gunakan untuk menyampaikan ataupun menjual ini, ya, seperti yang telah dibentangkan oleh sahabat saya, di mana sama ada menggunakan secara COD, menggunakan jualan langsung, bahkan menggunakan kaidah-kaidah pemasaran yang paling mudah lah dan paling menjimatkan. Oke, seterusnya adalah pengangkutan. Pengangkutan juga menjadi salah satu masalah yang dihadapi oleh saya dan kawan-kawan, karena ketika perniagaan ini dijalankan, keadaan PKP ataupun PKPB, kawalan pergerakan secara bersyarat juga begitu mengganggu kita, dan dari segi pengangkutan ini menyebabkan kita mempunyai permasalahan sama ada untuk menghantar maupun mengambil stok dan sebagainya. Jadi walau bagaimanapun kita telah menggunakan kaidah-kaidah pemasaran yang mudah dan yang ada dekat dengan kita, yaitu misalnya menggunakan jualan langsung kepada sahabat-sahabat di pejabat, juga yang berada di sebelah kampung, yang kita lakukan secara WhatsApp ataupun dengan mengongsikan Instagram ataupun Facebook, dan kita akan sama ada mengantar secara COD ataupun juga menggunakan kaidah online seperti pos laju dan sebagainya. Ya, jadi inilah antara yang kita lakukan bagi menghadapi permasalahan pengangkutan ini, apatah lagi dia berlaku pada musim PKP ini. Oke, seterusnya masalah yang paling kita hadapi yaitu waktu perbincangan yang singkat ataupun agak terhad. Ya, memang bila waktu dan perbincangan ini agak terhad, apatah lagi kita berada dalam mempunyai agak berjauhan, seperti yang saya katakan tadi, kita berada di 6 ahli kumpulan, ada 5 daerah, ya, kita masing-masing berada, dan syukur kita akan adakan perbincangan sekali seminggu bagi memastikan perjalanan perniagaan ini dapat dibuat dengan baik. Jadi walaupun waktu perbincangan itu sangat singkat dan juga terhad, kita masih boleh menggunakan secara atas talian, walaupun ada kalanya kedudukan masalah rangkaian internet yang tidak mengizinkan, tetapi kita bersyukur walaupun dalam keadaan pandemik ini kita masih juga mampu mendapatkan goal visi kita, visi dan misi kita dalam memastikan target matlamat kita sesuai dengan matlamat kursus ini.
Jadi ya itu saja. Sebenarnya masih ada yang dihadapi, tetapi ini yang antara yang kami hadapi dalam 6 pelajar yang bersama-sama menjalankan berkaitan dengan kursus ini. Seterusnya saya serahkan kepada sahabat saya, Saudara Madanan. Silakan. Oke, terima kasih kepada rekan saya, J. Kelvin Swalih. Seterusnya, saya Madanan Rajim, nomor metrik YL2018-1006, akan meneruskan pembentangan kami dengan refleksi dan pengajaran yang kami perolehi semasa menjayakan perniagaan ini. Oke, pertama, dari segi refleksi atau pengajaran dalam menjayakan perniagaan ini, walaupun berlainan tempat dan daerah, kami dapat menerapkan kerjasama dalam setiap ahli kumpulan. Segala tugas-tugas yang diberi dapat disempurnakan dengan baik. Di samping itu juga, perniagaan ini telah memperbaiki dan melatih kami cara bagaimana untuk berkomunikasi apabila berjumpa dengan pelanggan. Selain itu, kami juga dapat mempelajari cara-cara pengurusan massa dalam menyelesaikan masalah atau menyiapkan produk yang dihasilkan. Dan yang terakhir sekali, perniagaan ini juga telah memberikan kami kemahiran untuk menentukan atau membuat keputusan yang dipersetujui atau keputusan yang terbaik. Ini karena keputusan yang kami persetujui adalah merujuk kepada permintaan pelanggan. Sekian saja pembentangan kami untuk kursus asas pembudayaan ini. Sekian dan terima kasih.